Kita nak bersama dengan usahawan-usahawan kita yang merupakan agropreneur muda, dan hari ini kita akan bercerita tentang cerita sukses mereka pula. Kalau tadi dengan pegawai ataupun pengarah kolej vocational, kita nak sekarang nak cerita tentang usahawan. Okey, kita bersama dengan Cik Soekarno, merupakan seorang usahawan air jagung ya. Dah berapa lama terlibat dalam apa bidang ni? Dah hampir 3 tahun lah, rasa lebih 3 tahun lah. Untuk mula berniaga di apa? Berniaga menggunakan kios ni lah. Apa yang istimewa berniaga menggunakan kios berbanding kaedah konvensional ada premis lepas tu berniaga di kedai? Sebelum ni kita berniaga di kedai pun ada, kita berniaga di satu tapak yang kekal pun ada, tapi dia terhad untuk kalau customer kita yang mana ni kita boleh pergi mana yang dekat kan, mana yang boleh pergi. Kita senang bergerak. Memudahkan pelanggan lah sebenarnya. Mana bila ada pelanggan-pelanggan jemput kita ke satu tempat tu, kita boleh pergilah. Setakat ni, bagaimana sambutan ramai apabila kita menggunakan kaedah truk ni? Sebab kalau dulu orang kata yang biasa yang bergerak ni yang jual makanan-makanan ringan. Tapi sekarang ramai yang menggunakan kaedah ini. Jadi, mana penerimaan? Alhamdulillah, sambutan baik. Maknanya dari segi kita punya bisnes pun bertambah, income pun lebih lah bila guna mobile food kiosk ni. Biasanya kawasan mana Cik Soekarno berniaga? Saya biasa main area Shah Alam dengan Subang Perdana, Subang Airport Skypark tu. Kat situ lah port yang kita memang hari-hari ada kat situ untuk air jagung layer. Air jagung layer, apa ada didedahkan rahsia dia? Kita air jagung layer kita, dia punya rahsia dia pada gula merah tu lah. Gula merah tu kita ambil daripada Terengganu lah. Memang gula merah, lepas tu dia susu, perisa jagung, dia punya topi-topping macam Oreo, macam Nestum. Jadi macam-macam ada eh? Kena datang lah sendiri. Okay. Di Shah Alam ya? Di Shah Alam ni, Kampung Melayu Subang, Subang Perdana. Baik, terima kasih Cik Soekarno. Nak sambung berniaga lepas ni ya? Ya. Okey, terima kasih. Silakan. Okey, selain daripada peniaga, saya juga nak bersama dengan seorang tetamu kita pada hari ini yang akan berbicara lanjut lagi lah mengenai program agropreneur muda ini, iaitu bersama dengan Cik Sukairi bin Samsudin, merupakan pengarah unit agropreneur muda Kementerian Pertanian dan Industri Asas. Terima kasih bersama dengan kami membawa bersama truk-truk makanan ni sebab dekat RTM ataupun di Angkasa Buri ni, selain daripada kafeteria, apabila ada yang datang begini membawa makanan yang pelbagai jenis memang sangat dialu-alukan. Jadi bagaimana penerimaan peniaga sendirilah apabila mereka diberi peluang untuk menggunakan kaedah berniaga menggunakan kaedah mobility lah, mobile ni. Dia peniaga untuk menggunakan mobile food kiosk. Mm-hmm. Terdapat banyak pemahaman-pemahaman daripada beliau, terutamanya daripada beliau di dalam bandar ini. Okey. Perniagaan di dalam menggunakan mobile food kiosk mendapat sambutan yang amat menggalakkan oleh kesemua pelanggan-pelanggan. Dan selain daripada itu juga dia boleh mempromosikan makanan-makanan tradisional dan juga makanan-makanan yang yang menjadi kegemaran oleh penduduk-penduduk tempatan, terutama di kawasan bandar. Tapi kalau sekarang ini untuk memulakan perniagaan itu satu perkara dengan modal dan sebagainya. Tetapi apabila mereka menggunakan mobile food kiosk ni, bagaimana untuk mereka mendapatkan modal untuk peralatan dan sebagainya? Yang itu yang paling penting tu. Yang itu kita di Kementerian Pertanian dan Industri Asasan ni, kita mempunyai program agropreneur muda. Di dalam program agropreneur muda ini, kita menggalakkan belia untuk memohon, dan di dalam itu kita akan memberi dia grant. Grant iaitu tidak perlu membayar balik, iaitu yang berjumlah maksimum RM20,000. Di mana mobile food kiosk ini, kos dia keseluruhan termasuk peralatan di dalam dia ialah RM20,000. Secara langsung modal tersebut telah pun diberikan oleh pihak kementerian. Dan peniaga cuma
datang bawa bahan mentah dan juga memasak. Dan dia kan boleh mendapatkan lesen daripada apa daripada kerajaan tempatan. Okay. Dan kemudian mula berniaga di kawasan-kawasan yang yang mempunyai potensi untuk menjual produk-produk mereka lah. Okay. Tetapi bukan sahaja makanan yang kita galakkan untuk bawa di bawah mobile food kiosk ni, tetapi ia juga berbentuk daripada makanan-makanan ataupun bahan-bahan yang lain yang boleh menyumbang kepada hasil negara dan juga menggunakan input-input pertanian daripada rakyat Malaysia lah, daripada petani-petani yang ada di Malaysia sekarang. Ya. Yeah. Kenderaan yang digunakan dari segi spesifikasinya, adakah agropreneur ini perlu melalui tapisan ataupun bagaimana untuk mereka mendapatkan kios ataupun kenderaan yang diluluskan, dibenarkan untuk diguna? Dia mobile food kios ni, dia serupa macam caravan di mana ia perlu diluluskan oleh pihak Jabatan Pengangkutan Jalan. Okay. Dan kami ejen yang mengeluarkan mobile food kiosk ni, iaitu daripada PPK Gombak, mereka telah pun membuat arrangement ataupun kerjasama dengan pihak JPJ, iaitu pergi macam biasa kita akan melalui ke Puspakom, dan setiap mobile food kiosk ni hendaklah didaftarkan ke atas satu kenderaan sahaja, dan kenderaan tu mempunyai pemunya lah. Okay. Dan kenderaan dan juga mobile food kiosk ni akan dibawa ke Puspakom, akan diselidik dan disemak secara teknikalnya, dan ianya boleh dibawa di jalan raya di Malaysia lah. Perlu mendapatkan lesen daripada JBJ dahulu. Pertama sekali perlu ada lesen berniaga. Lesen berniaga. Daripada lepas PBT. Kena ada lesen untuk mandu juga. Lesen memandu. Dan lesen untuk food truck-nya. Lesen food truck iaitu lesen untuk berniaga di oleh kerajaan tempatan. Dan juga kelulusan oleh Jabatan Pengangkutan Jalan melalui Puspakom. Membawa food truck ini, mereka sering kali berada di kawasan-kawasan tumpuan. Adakah ada had untuk mereka berada di kawasan tertentu atau ada sekatan untuk mereka berada di beberapa lokasi yang telah ditetapkan atau bagaimana? Dia terpulang kepada kerajaan tempatan. Contohnya macam di Kuala Lumpur ni, di bawah DBKL. Jadi terpulang kepada DBKL untuk memberikan lesen ataupun sehingga had masa mana yang diperlukan oleh mereka boleh berniaga di satu tempat tersebut. Dan ada di antara kerajaan tempatan yang memberikan peluang yang besar, di mana mereka memberikan satu ruang kawasan yang luas oleh lebih kurang mungkin 20 ke 15 mobile food kiosk untuk mereka berniaga daripada petang pukul 5 sehinggalah malam. Dan terutama di kawasan-kawasan parking yang tidak digunakan. Jadi contoh macam projek, salah satu projek kami berada di Tawau, dan PBT Tawau telah pun, Majlis Bandaran Tawau telah memberikan satu ruang untuk mobile food kiosk ni untuk diletak di berniaga bermula pukul 5 sehingga pukul 11 malam. Jadi setakat ini ada berapa ramai yang terlibat dalam program ini? Untuk program keseluruhan bawah program bagi pemuda muda ini, sehingga 2016 kita terdapat lebih kurang 4,600. Tetapi untuk mobile food kiosk sahaja, kita buat masa sekarang kita terdapat lebih kurang dalam 300 pengusaha seluruh Malaysia. Seluruh Malaysia? Seluruh Malaysia. Tapi mulai 2019 kita akan menggalakkan lagi, dan kita akan melihat daripada setiap kawasan di mana mobile food kiosk ni boleh diketengahkan. Sebab ia menjadi galakan kepada pemuda-pemuda untuk mula berniaga, dan secara langsung dapat menggalakkan pelanggan-pelanggan untuk lebih mobile atau lebih senang untuk mendapatkan makanan lah, semasa mungkin semasa makan, masa lunch, terutama makan tengah hari, terutama di bandar-bandar besar seperti di Kuala Lumpur inilah. Sebab kalau kita lihat sekarang ni, anak muda dia sukakan benda yang ringkas, yang mudah ya. Jadi memulakan perniagaan itu mungkin sudah mencabar, tetapi apabila mereka dipermudahkan dengan cara begini, mereka mudah bergerak ke mana-mana. Betul. Tapi dari pihak kementerian lah, bagaimana untuk memastikan supaya anak-anak muda ini apabila mereka terlibat, mereka dapat terus berjaya, malah mungkin boleh menambah bilangan putra yang dimiliki untuk membesarkan lagi perniagaan? Kita telah memberi khidmat nasihat. Kita tidak sahaja memberi mobile food kiosk ini dan kemudian ditinggalkan begitu. Tidak. Kita mempunyai agensi pembimbing. Di mana mobile food kiosk ini ada beberapa agensi pembimbing yang berdekatan. Contohnya di Kuala Lumpur ini terdapat di PPK Gombak, Pertubuhan Peladang Kawasan Gombak, dan mereka akan memantau dan membimbing setiap daripada anak muda yang berniaga di bawah mobile food kiosk ini. Dan kita juga ada memberikan dia peluang untuk bersama-sama seperti majlis-majlis
keramaian dan juga contoh macam baru-baru kita buat di Maha 2018 di tahun lepas dan kita telah pun bawa mereka-mereka ini untuk memperagakan ataupun untuk menjual makanan semasa di Maha 2018 dan untuk Maha 2020 nanti pun kita akan bawa juga mobile food kiosk ini supaya mereka boleh mengembangkan perniagaan mereka dan secara langsung boleh mendapat branding mereka sendiri ataupun dia punya keistimewaan dan nama mereka di dalam di pada rakyat Malaysia lah untuk popular barang-barang Malaysia. Tapi cabarannya saya rasa mungkin untuk kita nak menggalakkan mereka untuk terus setia dengan kaedah begini. Sebab anak-anak muda ni apabila mereka melaksanakan sesuatu, ramai yang beranggapan mereka ambil peluang apa yang ada dulu, lepas tu mereka tinggalkan. Jadi bagaimana nak pastikan supaya mereka boleh terus berjaya dan pada masa yang sama menjana ekonomi negara dengan kaedah begini. Mungkin bukan setakat di dalam negara saja, dibawa ke peringkat antarabangsa. Untuk menggalakkan belia, ini baru permulaan. Kita tidak hanya memberi mereka permulaan, kemudian kita tinggalkan macam itu saja. Dan kita ingin membuat pengembangan. Ada di antara belia-belia ini yang menggunakan perniagaan mobile food kiosk mempunyai beberapa cawangan yang lain. Dia contoh macam Centa Wagon ini, dia mempunyai mungkin ada cawangan yang lain dan mungkin berada di kawasan-kawasan yang lain. So kita kalau kita melihat dari segi aspek pengembangan, so mobile food kiosk ni dia bukan sahaja di kawasan itu sahaja. Kemungkinan akan berada di seluruh Malaysia dengan logo-logo ataupun dengan brand mereka tersendiri ataupun dengan makanan-makanan yang istimewa yang dibuat khas dengan resepi mereka sendiri. Itu di antara yang kita lihat daripada mobile food kiosk ni lah. Sebab kita tidak nak dia berniaga di satu tempat dan kemudian mereka akan habis di situ saja. Dan kita kalau boleh kita kembangkan lagi sebab kita telah memberi modal dan daripada hasil keuntungan mereka itu sebut, mereka boleh membeli mobile food kiosk mereka sendiri dengan menggunakan keuntungan tadi dan mengembangkan perniagaan mereka. Daripada lebih 300 mobile food kiosk tu, kebanyakannya makanan. Kebanyakan ada makanan. Ada perancangan untuk produk-produk lain lagi yang mungkin lain daripada ada yang mungkin bawa baju pula nanti dalam trak ke macam mana? Kita oleh kerana kita di bawah Kementerian Pertanian dan Industri Hasil Tani, kita menggalakkan supaya semua peniaga-peniaga mobile food kiosk hendaklah mempunyai sekurang-kurangnya input pertanian. Tak semestinya makanan, tetapi mungkin dari segi mungkin jualan makanan-makanan produk-produk hiliran, iaitu mungkin produk-produk kesihatan. Jadi boleh membuat jualan mereka di mobile food kiosk. Sebab walaupun produk-produk kesihatan itu mereka menggunakan hasil-hasil input-input pertanian juga, saya tak langsung akan menggalak bidang pertanian untuk meningkat naik lah untuk tahun akan datang. Mungkin harapan daripada Cik Sukairi lah, khusus kepada belia-belia kita yang mungkin masih lagi tercari-cari hala tuju nak berniaga tetapi cabarannya untuk mendapatkan tempat, tapi ini option untuk mereka. Perniagaan ni bukanlah satu perniagaan bidang yang senang, bukan yang mudah. Tetapi dia perlukan satu kecekalan diri. Dan belia sekarang ni kebanyakan mereka adalah cekal. Dan sebab mereka masih lagi mempunyai tenaga yang kuat dan mereka mempunyai jati diri yang baik. Jadi apabila berniaga ni kita hendaklah bimbingan. Jadi kita di Kementerian Pertanian di bawah unit agropreneur muda, kita sentiasa memberi sokongan kepada mereka, bukan sahaja dari segi modal, tetapi kita juga memberi dari segi latihan. Sekiranya mereka ingin mengembangkan perniagaan mereka, walaupun bukan di bidang mobile food kiosk, tetapi mungkin di bidang pertanian, so dia boleh pergi ke menjalani latihan-latihan yang kita beri oleh kementerian secara percuma, melalui agensi dan juga jabatan-jabatan di seluruh Malaysia. Jadi mereka boleh, tidak semestinya mereka berada di perniagaan jualan makanan, tetapi mereka boleh juga membuat menanam sayur-sayuran ataupun mungkin nenas ataupun mungkin buah, malahan mungkin boleh juga menanam durian, iaitu salah satu dari sumber kekayaan baru yang telah diwartakan oleh yang berhormat Menteri Pertanian baru-baru ini. Baik, sebelum kita akhiri, sebab sekarang ni baru masuk bulan Februari, masih panjang perjalanan kita untuk tahun ini. Apa agaknya perancangan-perancangan besar daripada kementerian untuk program pada tahun ini? Mungkin Maha tidak ada, tetapi program-program lain yang dirancang sepanjang 2019. 2019 inilah tahun yang amat penting, di mana tahun 2018 yang lalu kita telah pun mengembelingkan seramai lebih kurang 500 orang usahawan seluruh Malaysia untuk bersama-sama berhimpun dan juga kita mendengar apakah kata-kata mereka untuk membangunkan belia-belia ke arah bidang pertanian. Dan 2019 ialah salah satu
titik tolak kita untuk buat pengembangan sama ada aktiviti-aktiviti belia ini adalah lebih dinamik. Mm-hmm. Dan kita sentiasa mengusahakan supaya bidang-bidang pertanian yang diusahakan oleh belia ini ialah ke arah ke teknologi, mm-hmm, dan juga kepada banyak kepada IoT ataupun Internet of Things. Mm-hmm. Itu kebanyakan yang kita boleh untuk tahun 2019. Mm-hmm. Jadi ada banyak sebenarnya perancangan-perancangan besar daripada kementerian. Yeah. Diharapkan semoga menjadi kenyataan dan memanfaatkan masyarakat di seluruh negara. Terima kasih, Encik Suhairi. Terima kasih juga kerana membawa bersama mobile food kiosk yang banyak di sini. Lepas ni kita minum dululah. Jemput minum.